Mayat seorang kanak-kanak lelaki dan seorang wanita warga emas ditemukan selepas dihanyutkan kepala air yang mengalir ke dalam sebuah kawasan chalet di Bentong Pahang pada malam Sabtu lalu. Sementara seorang lagi masih hilang. Jabatan Bomba dan Penyelamat dalam satu kenyataan memaklumkan mayat kanak-kanak lelaki tersebut ditemukan pada 10.30 pagi tadi sekitar 800 meter daripada lokasi kejadian. Mayat mangsa berjaya dikeluarkan daripada timbunan kayu yang dihanyutkan arus dengan kaedah pemugaran dan pengalihan sisa kayu. Sementara mayat wanita warga emas Yap Kun Lan, 66 tahun, ditemukan kira-kira 200 meter dari lokasi kejadian pada 10.15 pagi semalam. Mayat mangsa diserahkan kepada pihak polis untuk tindakan lanjut. Operasi mencari dan menyelamat masih diteruskan. Sebelum ini, Bomba memaklumkan tiga mangsa itu ialah sepasang suami isteri yang juga pemilik resort berkenaan dan seorang budak lelaki yang datang ke resort itu bersama keluarganya.